Baiklah bagi mengikuti perkembangan semasa dari Terengganu. Terus sahaja langsung bersama dengan Muhammad Rashidi Muhammad Isa di RTM Kuala Terengganu. Silakan Rashidi. Pelbagai agensi serta jabatan di negeri ini telah bersiap sedia menghadapi kemungkinan banjir memandangkan keadaan cuaca yang tidak menentu. Justru itu, Ketua Polis Negeri Datuk Rosli Abdul Rahman memaklumkan 500 pegawai dan anggotanya kini bersedia digerakkan bila-bila masa. Dua mesyuarat persiapan banjir juga telah diadakan termasuk menilai situasi banjir yang pernah berlaku sebelum ini. Malah siap-siaga turut melibatkan Jabatan Bomber dan Penyelamat, Angkatan Pertahanan Awam, RELA, Tentera dan Badan Bukan Kerajaan. Kesemua aset yang akan digerakkan juga akan dipastikan berada dalam keadaan baik. Dari segi aset yang kita ada, sudah tentu aset utama adalah... Uh apa buk-buk banjir. Jadi ha? ini pun kita telah apa ni telah membuat apa ni pembaikian, buat repair. Yang mana setiap daerah telah menjalankan latihan dalam penempatan dan juga menguji buk-buk ha? mereka dan juga inji-inji di kawasan-kawasan sungai di daerah-daerah berkenaan. Soalabilah lah dengan tindakan yang tindakan kita ambil itu kita bersedialah untuk menghadapi musim banjir pada tahun ini. Malah beliau turut memaklumkan latihan secara berterusan turut dilaksana meliputi pelbagai aspek. Selain itu beberapa pondok polis dan balai polis yang sering terjejas banjir telah dikenal pasti. Pihaknya juga telah membuat persiapan awal dengan menjadikan sekolah menengah berhampiran sebagai balai polis bergerak sementara ketika banjir. Beliau berkata demikian selepas program melupuskan barang kes narkotik Jabatan Siasatan Jenai Narkotik Terengganu di Setiu. Kebun yang diusahakan seluas 48 hektar dengan lebih 900 tanaman musnah selepas dicerobohi sekumpulan gajah liar sejak tiga hari lalu. Situasi itu mengakibatkan tujuh petani di Kampung Pelung Setiu kerugian lebih rm ribu ringgit. Kamarudin Abdul Rahman, 67 tahun yang lebih dikenali, Pok Su Kamal, mendakwa kumpulan gajah penaan kerap mencerobohi kawasan kebun mereka, terutamanya pada sebelah malam. Kadang itu menyebabkan tanaman yang mula mengeluarkan hasil seperti pisang, tebu dan anak pokok sawit rosak teruk. RM500 sepokok. Kalau 30 pokok, hasil daripada kecil kita jaga, baja, tanah anak benih berapa, RM15 lah, sepokok. Ah uh, mencenang lagi apa lagi. Saya ingat sampai begini habis ha. Pokok sukaman saja berapa anggaran kurikan? Dalam daun saya ada dalam 25 pokok ya. Ikannya ada dalam 23 ikan. Mau ambil kelapa sawit dengan kelapa sawit pisang. Kelapa sawit pisang nilah. Justru itu bagi mengelakkan kepulang gajah berkenaan menghampiri kawasan kebun, tayar terpakai dibakar. Kalau mengikut ke, uh, daripada uh, retetannya uh, sudah tiga tahun. Tiga tahun lebih kurang tiga, tiga kali dah. Hmm. Dan kita sudah tiga kali tanam. Kita sudah hampir kerugian sebanyak RM300,000. Tiga uh, kali? sebanyak tiga kali tanam. Uh, tapi untuk kali ini lebih kurang RM15,000. Hmm. Ini kalau tiga kali ketiga dah? Hmm. Macam ini. Saya tanam ni anak ni kecil ni kali kepak. Kalau kita masuk ia kepak dah peng pertama dia belum pagar. yang kedua tu dia dah ada pagar dah kali kedua. Ha ni kita tanam tanah ni dalam 900 pokok anak dia. Walaupun adanya pagar elektrik gajah sepanjang 33.5 km yang dipasang di pinggir kawasan Kampung Pelong oleh Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Pilitan sejak 2014 dapat diselenggarakan dengan baik. Dalam masa sama diharapkan Jabatan Perhutanan dapat memantau kegiatan pembalakan haram yang menjadi punca kerosakan pagar elektrik berkenaan. Sementara itu, pengarah Perhilitan Negeri Muhammad Hasdi Hussein yang dihubungi berkata pihaknya menerima laporan mengenai kejadian itu sejak bulan lalu dan beberapa operasi telah dijalankan bagi menangkap kumpulan gajah berkenaan. Sempena kempen tahun melawat Terengganu 2017, kerajaan dan negeri bersedia menjadikan Pulau Bidong sebagai Pulau Warisan Negeri sekaligus menjadikannya tarikan pelancong. Keputusan kerajaan negeri itu memandangkan pulau berkenaan kaya dengan peninggalan sejarah selain keindahan alam semula jadi dan terumbu karang. Laporan Azrul Faizal Jusoh. Berkeluasan 203 hektar persegi, Pulau Bidong pernah menjadi kawasan penempatan lebih 60,000 pelarian Vietnam dari 1978 sehingga 1991. Pulau ini secara rasmi dibuka sebagai kamp pelarian pada 8 Ogos 1978 di bawah seliaan United Nations. Sepanjang tempoh itu, muka bumi dan ekosistem pulau ini telah berubah dengan kebanyakan pokok-pokok ditebang untuk dijadikan sumber bahan api dan pembinaan kediaman. Tidak terkecuali keindahan terumbu karang dan hidupan marin yang terkesan dengan kedatangan pelarian berkenaan bagaimanapun selepas pulau itu diserahkan kepada kerajaan negeri tanggungjawab itu diletakkan kepada lembaga muzium negeri untuk kembali dipelihara kalau kita mula daripada peringkat awal kita boleh preserve semua bangunan-bangunan yang ada